Beberapa wakil rakyat Barisan Nasional BN di Perak sudah menyatakan hasrat untuk tidak bertanding pada pilihan raya umum ke-14 bagi memberi peluang kepada muka baru menggantikan mereka. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata, mereka membuat keputusan demikian bagi memberi laluan khususnya kepada pemimpin daripada pergerakan pemuda serta wanita. Parti komponen BN pula memberikan khidmat kepada rakyat. Beliau bagaimanapun tidak menyatakan nama wakil rakyat berkenaan atau kerusi parlimen dan Dewan Undangan Negeri terbabit, tetapi mengesahkan ada beberapa wakil rakyat sudah berjumpa dengannya bagi menyatakan hasrat itu. Beliau bercakap pada sidang media selepas menghadiri Himpunan Pemimpin Muda Negeri Perak dan pelancaran jentera muda BN di Dewan Serbaguna di kediaman rasminya di Ipoh hari ini.